guys. Yang sini video nong full lah sini. Masih video je bang. Kau siapa ni guys? Tahu tak? Tahu ke? Hande ini hair leh dah. Leh itu dah. Jadi sini kita tahu bahaya tu. Tahu ke? Tahu ini selalu buat tahu buat ini tebak. Tahu ke? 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 I know you're not mine, it's just my turn. We can still have fun now. Is it? You told me you don't really do commitment, trust me. Silly as it was seen. You said you couldn't take us too seriously. I must admit I was mean. Cause I never wanna play happy families with you. But I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan. Still have fun.
Oh guys, video di nungai bro, nungai aku ni kalle. Ado like, subscribe, comment, ibiro. View anu bule adun pasal pasal benda macam ke, pasal jaga tu pasal anu bukan nak ke. Aku sini anu bukan live ni bukan. Ado yang subscribe tu biramu. Video tu ke video ni apa nama? Kau ye motivation channel ni bukan. I loxing piva hai tare miwe bada adum sene no ye sene ne ada makai description da ai ding hapam hapsara ma ge kolam adiyam giro dur mutang lesin dere